Sekitar Mei yang lalu, penyanyi Cliff Umar telah ditahan dan mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate Shah Alam atas pertuduhan memiliki dadah jenis heroin. Kes beliau telah dilanjutkan ke tarikh 31 Julai bagi sebutan laporan kimia. Selepas prosiding pada 31 Julai yang lalu, mahkamah menjatuhkan hukuman denda terhadap beliau sebanyak RM5,500 atas dua pertuduhan memiliki dan menggunakan dadah untuk tujuan sendiri. Melodi sentiasa mengharapkan yang terbaik buat penyanyi ini dan semoga beliau terus semangat untuk berkarya dalam industri.